Piston lama, blok lama. iPhone lama, Android tak mau. iPhone lama, Android tak mau. Aduh man, sel kurang ah. Jom ah cik sel. Tolong, tolong bang. PS5 saya rosak. Kak, tolong kak. Storage iPhone saya penuh. Bang. Nak upgrade 1 tera, duit tak ada. Susahnya hidup. Lapa pula tu. Order delivery ya. MLC1, Southwestern Lime Grill 1. Bang. Weh, aku nak beef short rib with half chicken. Weh, air dia bottom tak? Air refill? Delivery, mana ada free refill, mak. Ish, kesiannya budak-budak ni. Kecil-kecil dah minta sedekah. Kesian. Mana mak bapak dia ni, ha? Eh, dek, buat apa ni? Tak sekolah ke? Aiman tak sekolah. Aiman... Aiman belum habis kolej, bang. Bang. Nampak dah, cik. Tapi dah tua, bang. Lah, dah ada diploma degree ke? Kenapa tak kerja? Dia dah dapat dah tu kerja. Buat lori. Kau panggil apa tu? Alah, pilot karat. Okeylah tu, kerja jadi driver dulu. Cari pengalaman. Nanti dah okey, apply loan. Lepas tu, buat bisnes ni. Tapi bang, saya nak kerja. Sambil kerja, boleh main game. Mana boleh? Bos mana yang tak marah staff dia main game time kerja? Itulah bang. Kita nak kerja. Tapi semua bos-bos tak baca perut. Pui. Ish, mental budak-budak ni. Eh, tak apalah. Korang kerja dengan abang. Abang ada kedai burger. Korang ada transport tak? Ada, tapi tak boleh gerak. Sebab duit tak ada, tak boleh naik isi. Okeylah, nah. Duit isi minyak. Esok pagi datang awal tau. Hui, bang. Mana cukup RM5, bang? Eh, cukuplah RM5. Kau isi minyak motor ke isi minyak kereta? Kereta, bang. Kita orang buat kereta. Cukuplah RM5. Buat gerak dulu. Besok aku bagilah lagi. Kita orang tak isi minyak. Kita orang buat Tesla. Lacan dan elektrik pun kena bayar tau. No cheap, you know. Korang ada produk. Korang ada servis. Korang ada kedai. Nak buat marketing. Jom kita tolong. Yeah. Upah kita orang buat video. Trip, jangan risau. Kita orang sediakan. Buat video. Cari apa? Abandoned.